Alah, buat tu. Pagi dah pergi terbang. Terbang? Oh, dia lah tu belah tu. Atas ni kajang. Bukan dia lah. Itu stadium mereka tu. Ya, stadium mereka. Itu boy Bukit Bintang mana? Bukit Bintang? No. Di mana? Di mana lah? Di Times Square. Haa, tu tu lot, lot 10. Oh, lot lah. Dekat tak jauh? Haa tu, Bukit Bintang. Dia jauh. Gombok tu ni, gombok. Weh, kalau kita jalan dari hotel ke BSC. Yang, yang, yang. Nak tengok sikit lah. Dah ke sana lah, belakang mana? Belakang lah. Tu, belakang lah. Belakang lah, belakang lah.